kita dalam rancangan jalan-jalan hujung minggu. Jadi destinasi kita kali ini adalah air terjun Serenda. Kita isi minyak dulu dah. Nak pergi jauh sikit ni kena cat dan lalu dah. Isi minyak dulu. Ini daripada Syahdan lagi ya. Jalan ini mungkin lebih masa selama 10 jam. Jadi anda kena sabarlah sama kami. Perlihatkan mereka semua pemandangan di sepanjang perjalanan kita. So, kita tunggu ya, 10 jam lagi kita akan sampai. Sambil-sambil itu kita dengar lagu ni dulu ya. Oh ni yang serentak apa benda? Lentaklah lagu ni okey juga. Ya, kita layan lagu dulu. Driver kita sangat khusyuk dengan memandu kereta. Jalan raya kerana ini hari ayam jadi tidak begitu sibuk sangat. Jadi hari ini 6 hari bulan Januari 2019, hari Ahad. Jadi ada tak jam lah ya. Jalan clear je ya. Memang tak ada jam ya. Oh, memang clear hari ni. Jam tu Oh, alah. Oh, sini frame. Kita hampir ya. Bonggol kat sini memang banyak bonggol ya. Jalan 100 bonggol ada lah. Kalau ada satu bawah rumah, satu bawah bonggol lah. Tengok bonggol ada 2 je. Dah. Jalan sepi. Ya, kita semakin mampiri. Mampiri. Menghampiri. Berapa lama menghampiri dah. Bila nak sampai ni? Kita dah sampai ya. Ya, nampaknya driver kita sudah sampai. Apa lama? Buah rumah lah. Buah ni. Ambil biar. Panas ni. Orang mari nak bercuti ni. Ada duit kecil.
Penggembarakan bermula. Nak pergi ada tu. Oh, jom mai bah. Okey, kita sambung jalan kita. Pergi ke Itu je yang buat kan. Ni kawasan hutan belantara. Sekarang mana kita nak parking? Ha? Semua tempat dah penuh ni. Ni ada gadis-gadis sedang mandi. Ya, kita menikmati keindahan alam mula jadi. Dan kita nak pergi ke mana sekarang ni? Nak masuk rock dulu. Ini ya. Sini tempat terpencil ya. Tak ada orang di sini. Ini tak ada orang ya. Tapi tempat dia scary sikit ya. Kita kena hati-hati melangkah ya. Ya. Menyeberangi sungai. Oh, molek hati-hati. Ecing, cak lepas. Cak lepas tu. Ya. Tu 2 3. Dah jauh pun. Jadi cing batu tu. Tak sedap. Ambo jalan lagi ni ya. Tak payah nak menyerah sungai. Jalan. Cak lepas tu. Dah platform ni. Oh, sini molek lah ni. Mana sini mos? Ya. Begitu. Nyala. Aku gom nyala. Malah atas. Mandi dah mandi.
nampak rakyat jelata kat bawah. Merah. Ha, baik dah. Tapi tak buat tapi asal jeruk tu. Tapi dalam tu. Dalam tu. Naik mula. Dalam tu. Mana situ lah, nyala situ. Nyala situ lah. Tamatlah percutian kita untuk hari ni. Ni kita on the way balik. On the way balik. Lepas ni harap-harap tak jam lah. Dan jaga tak sesak. Yang dia bagi kita pun baju lain dah ni. Tukar baju dah. Jadi semula-semula pula lah kita mari ni. Hari terjun serendah bunga dah. Serendah rasa ni. Boleh kira lah. Bukan kata besar sangat tidak juga. Tapi boleh lah. Mula-mula pula kita mari. Okay. Sure. So if I put your hands where my eyes can see,